Okay, Assalamualaikum guys. So, ini saya sketch semula. Okay, graf uh, stress okay, melawan strain. Okay, yang kita tengok tadi itulah. Okay, so ini adalah benda pertama. Okay. Okay, kalau you perasan. Okay, tadi, kat sini tadi. Apa yang saya tunjukkan kat sini? Ini adalah. Uh, okay, kalau kita perasan eh. Uh, semasa kita buat uh, testing kat makmal tadi tu ok uh, ni stress, ni strain, ni lah dia punya graf lah ok ok, benda yang pertama yang kita kena lihat adalah dia punya proportional ok, linear ok uh, maksudnya kalau uh, stress ni nilai dia 5 strain dia pun 5 ok, maksudnya dia ber uh, bergerak secara linear so so Daripada garis linear ni kita akan menghasilkan boleh mendapatkan dia punya kecerunan. Okey, yang mana kecerunan inilah yang kita boleh panggil sebagai yang modulus. Okey, dalam kata lain daripada kita punya graph. Okey, so inilah benda pertama yang karakteristik yang you kena faham. Dia punya garis yang pertama. Okey. Point yang kedua kat sini adalah nampak tak ada satu titik ni perubahan okey daripada linear okey dia terus sampai satu titik ni sebelum dia uh, maintain kejap okey itu kita panggil dia sebagai yield point okey yield point so yield point ni adalah uh, point yang memisahkan okey antara uh, elastik dan juga plastik okey you boleh bezakan tak elastik dan juga plastik. Okey macam yang saya cerita sebelum ni. Okey you ambik you punya uh, jari, you tekan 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 sampai bunyi krek. Okey, so maksudnya dia dah sampai dekat yield point. Okey, contoh kalau macam kita punya uh, steel ataupun kita punya concrete. Okey, bila dia sampai dia punya yield point, dia tidak boleh kembali kepada asal. Okey, kalau let's say kita dah sampai uh, dekat graph ni. Okey, dia naik naik naik, naik stress dia, tapi bila kita matikan Okey, kita release the load. Okey, dia akan kembali kepada kosong. Tapi bila dia dah sampai titik yield ni, okey, yield point ni, dia tidak boleh kembali ke kosong. Okey, macam uh, kita punya kayu lah. Bila kita dah kerk, eh, dah bunyi dia dah tak boleh kembali ke asal lah. Okey, dia terus maintain. Okey, terus maintain, statik. Okey, kemudian dia akan mengalami perubahan untuk masuki fasa plastik. Okey, boleh faham tak? Yield point ni, perubahan dia. Okay, so ni titik dia kita majlis sebagai yield point. Okay. Okay, seterusnya bila dia dah maintain, dia akan naik. Okay, kekuatan ni kita akan mendapat kekuatan maksimum. Okay, ni adalah step yang ketiga. Okay, point yang ketiga iaitu kita nampakkan dia sebagai ultimate strength. Okay, maksudnya kekuatan maksimum dia lah. Okay, and then last kali, uh, dia akan boleh uh, bila sampai kekuatan maksimum, dia akan Uh, sampai ke satu tahap yang maksimum sebelum dia turun. Okey, ini kita bagi sebagai failure. Okey, poin yang ke empat. Okey, semua material akan mengalami uh, keadaan yang lebih kurang. Cuma uh, bentuknya lah uh, yang berbeza. Okey, dia akan naik memula. Okey, linear. Okey, yang pertama. Okey, daripada keadaan linear ni kita boleh dapat dia punya yang modulus iaitu kecerunan Okay. And then kita akan sampai pada yield point. Okay. Yield point ni lah yang memisahkan antara elastik dan juga plastik condition. Okay. Bila sampai yield point, dia akan maintain seketika. Kemudian dia sebelum dia naik semula. Sampailah ke satu maximum load iaitu kita bagi sebagai ultimate strength. Okay. and last sekali, dia akan fail sampailah ke satu point of failure. Alright. So, uh, kita sambung. Ini adalah keadaan kita punya specimen, specimen selepas fail. Alright. Okay, ini adalah kita punya behavior of beams in bending. Okay, macam tadi, yang first tadi kita buat compression. Tapi ini adalah analisis dari segi uh, tensile. Okay, kita buat uh, tensile strength dia lah. Okay, so ini adalah kita punya sketching yang mana. Uh, ini adalah satu uh, beam uh, yang uh, simply supported Okey, ada sokongan kiri, ada sokongan kanan kemudian ini kita letakkan dia punya load so, deflected shape dia akan menghasilkan crack Okey, crack ni lah yang uh, memberikan nilai strain Okey, so daripada uh, kita punya uh, sketching ni Okey, dia punya reaction semua, RA, RB berapa, dia punya loading datang dari mana. Kita menghasilkan dia punya bending moment diagram, okey, BMD. Okey, tapi sebelum tu kita hasilkan SFD juga kan. Okey, shear force diagram dulu, setelah sekali kita hasilkan moment diagram. So, daripada moment diagram ni lah yang kita identify dekat mana yang kita perlu letak reinforcement location. Okey, kalau let's say Okey, kalau macam ni kan. Ini dah uh, kalau macam ni ada dua support saja. Ini ada tiga support. Okey, so kat sinilah kita akan plan. Kita nak tentukan kat mana kawasan yang bending dia uh, maksimum. So dekat situlah kita letak kita punya uh, steel yang extra, okey, untuk extra support. Okey, straight bar reinforcement. Okey, kita letak kita punya stirrup kat sini. Okey, ini dia kita punya uh, reaction ataupun kita punya support. Okay. Okay, contoh kalau macam kita ada uh, cantilever beam. Okay, macam tadi ini adalah continuous. Yang ni adalah simply supported. ni simply supported. Nampak mudah lah. Okay. Uh, dia deflect kat bahagian tengah. Kemudian kita strengthen dia kat bahagian tengah. Okay, kemudian kita ada continuous beam. Okay, ada tiga support dan uh, berterusan lah. Continuous lah. Okay, still kita Uh, uh, kita strengthen dengan bahagian tengah okey dan juga inilah uh, yang lorik-lorik ni adalah bahagian yang kita kena uh, strengthen okey dan ini adalah contoh untuk cantilever okey kita ada deflected shape kat sini ni moment diagram dia dan inilah uh, kawasan yang kita kena strengthenkan dengan reinforcement alright okey inilah yang you all belajar dekat analisis structure okey betul tak Okay, you ada satu uh, schematic diagram Kemudian you kira dia punya reaction, ni berapa, ni berapa And then last kali you uh, lukis dia punya SFT dan last kali BMD So dekat BMD ni lah, yang uh, membagi batuan kepada kita untuk structural design Okay, nampak tak application dia Okay, kalau macam sebelum ni kira kenapa kena kira reaction, kenapa kena reaction Okay, dah nampak dah kat sini Okay, untuk design proses. Alright. So, uh, theory of bending for RC is based on the following assumption. Okay, ini kita punya basic assumption lah. Okay, plane section before bending remain plane after bending. Okay, maksudnya uh, sebelum dan selepas akan kembali sama. Walaupun dia dah deflect kan. Okay, tapi bila kita lepas load, dia akan kembali ke sama. Contoh, Uh, sedang kata, macam dia bersifat plastik lah. Eh, bukan plastik, elastik. Alright. Uh, yang kedua adalah, the strain in bonded reinforcement, whether in tension or in compression, is the same as that in the surrounding concrete. Okay, strain dia uh, sama walaupun tension atau compression. Okay, sebab uh, nilai tension dan compression reinforcement kan berlainan kan. Tapi kita anggap sama. Okay, the tensile strength of concrete is ignored. Okey sebab tensile strength untuk concrete adalah lemah. Okey tensile strength dibekalkan oleh kita punya reinforcement. Tu kita abaikan. Okey and the last sekali adalah the stresses in the concrete and reinforcement can be derived from the strain by using strain stress curve for concrete and steel. Yang ni tadilah yang kita derive tadi. Okey dia punya stress strain relationship tu yang memberi arti dia punya kekuatan. Okey. So, ini adalah yang kita kena benda penting juga dalam kita punya sebelum kita boleh design kita punya beam. Okay, distribution of stresses and strain.